Thank you Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para peserta webinar yang saya percaya terdiri daripada pelbagai latar belakang. Uh, terima kasih di ucap di turut serta pada webinar kita pada kali ini. Ramalan dan Amat Malaysia, Malaysia selaku moderator untuk webinar kita pada hari ini. Bersama dengan kita pada hari ini adalah expert of water and environment engineering school of civil engineering uh, faculty of engineering di Universiti Teknologi Malaysia untuk webinar uh, microplastic tiny emerging underestimated threats in waters. Uh, satu topik yang sangat menarik saya kira Okay, sebelum kita memulakan webinar ini Izinkan saya perkenalkan sebersikit latar belakang pembentang kita. Uh, Dr. Shamila Azman uh, join University Technology Malaysia as a lecturer in January 2001 and is currently the director of Water and Environmental Engineering, School of Civil Engineering, SKA. Uh, she has a PhD in Environmental Chemistry and her specialization is in water quality monitoring. with current research on microplastic pollution. She is also monitoring accumulation of toxic pollution on seagrass, research on biofiltration using seaweeds and metal accumulation on bivalves and gastropods at Straits of Johor. Dr Shamila has published around 70 scientific and technical publications in journals and proceedings and has supervised 50 students at postgraduate level. Okay last Sebelum serahkan kepada Dr. Syamila, saya mohon untuk semua peserta memastikan mikrofon berada dalam mode senyap untuk memastikan kelancaran webinar. Selain itu, bagi sesi soal jawab, semua peserta bolehlah menulis soalan di ruangan Q&A bagi aplikasi Zoom dan ruangan komen di Facebook bagi yang mengikutinya secara live di Facebook. Tanpa melengahkan masa, saya persilakan Dr. Syamila Pinti Azman dengan tajuknya Micromerging Underestimated Threats in Water Bodies. Silakan Doktor. Assalamualaikum dan selamat pagi. Terima kasih diucapkan kepada Jabatan Pengairan dan Sariran serta UNESCO IHP Malaysia kerana menjemput saya untuk sesi webinar kita pagi ini. So saya share screen saya ya. Okey. Uh, tajuk uh, sesi kita hari ini adalah mikroplastik tiny emerging underestimated threats in water body. Kenapa plastik dan kenapa mikroplastik ni? Kita akan bincang sama-samalah. Uh, saya Syamila dari Sekolah Kejuruteraan Awam dan mengalu-alukan uh, kehadiran semua dalam uh, sesi webinar kita pagi ini. So bila cakap tentang plastik ni, kenapa kita dari bidang air Okay, ramai daripada JPS dan juga pelajar-pelajar kita mengambil mata pelajaran berkaitan water quality monitoring. Uh, kena tahu juga tentang plastik. Plastik adalah entiti yang lain. Bukan, tidak berkait dengan air pun. So kalau dilihat daripada Raja ni uh, dapat dilihat bahawa uh, kajian tentang plastik telah bermula sejak lama dulu daripada tahun 1736 dan nah, kemudian pada tahun 1862 Plastik pertama kali diperkenalkan di uh, Great International Exhibition, okay. Dan pada tahun 1935 bermulalah era creation of new plastik. Plastik dari jenis polystyrene, dari jenis uh, nylon, LDPE, PU, Teflon, PET. So banyak plastik dihasilkan dan uh, dapat dilihat pada plastik ada di mana-mana lah sejak dari Uh, bertahun-tahun dahulu. Okay, uh, pada tahun 73 hingga tahun 80-an dan tahun 2000, kita banyak uh, menggunakan dan menghasilkan uh, jenis plastik. So, kalau dilihat, so, kalau dilihat plastik paling banyak dihasilkan pada tahun bermula, uh, paling banyak digunakan dan dihasilkan uh, daripada tahun 2000. Okey, sebelum ni memang ada plastik. Tapi semakin lama semakin banyak plastik tu dihasilkan dan dianggarkan makin ada peningkatan penghasilan plastik. Jadi uh, karakteristik of plastik ni kenapa kita pilih untuk gunakan plastik? Dan kenapa kita bercakap tentang plastik hari ini? Sebab kita fikirkan daripada plastik ni apa yang akan berlaku dalam alam sekitar, apa yang akan berlaku dalam air dan apa yang akan berlaku kepada ikan. Okey, Contohnya kalau kita nak makan ikan goreng uh, tengah hari nanti atau nak makan ketam rebus dan sebagainya, mungkin kita akan terfikir uh, bila kita tengok plastik nanti. So uh, jadi kena hati-hati juga. Alright. So kenapa kita pilih untuk uh, kena plastik ni? Jadi uh, salah satu daripada sebabnya adalah kerana dia tahan, tahan lasak, kuat, murah, ringan boleh dibawa ke mana-mana, senang juga dihasilkan. Jadi ini adalah kriteria-kriteria plastik yang kita suka untuk gunakan. Okay. So ini antara jejak-jejak yang ada. Contohnya kalau burung cama berada di tepi pantai, ditinggalkan tapak kaki dia. Anjing, kuda, okey. Tapi kalau manusia ni ditinggalkan jejak-jejak sampah yang bertaburan. So daripada sampah yang ada tu ada pelbagai jenis plastik. Okey, Uh, ada plastik yang terhasil, uh, ada plastik, ada lampin pakai buang, ada bekas polystyrene. So ini semua adalah jenis-jenis uh, plastik yang akan pecah nanti dan akan menyebabkan pencemaran. So ini juga salah satu pandangan uh, pemandangan. Pemandangan dekat belakang tu sangat cantik, tapi kalau kita lihat tu ada banyak sampah. Ada botol plastik, ada pembalut plastik, ada bekas botol, ada pen dan sebagainya. So sampah ini kadangnya bukan daripada Malaysia saja. Kalau daripada tepi laut tu mungkin akan datang daripada negara-negara jiran yang berkata dan sebagainya. So kita ada pelbagai jenis sampah yang datang dan berada di tepi pantai juga. Right? Ini adalah uh, plastik botol plastik yang sangat banyak dekat kawasan paya bakau. So uh, dapat dilihat di sini uh, ada bola, ada plastik, ada botol plastik. So ada macam-macam jenis botol air mineral yang besar, yang kecil dan sebagainya. Semuanya terperangkap dekat kawasan paya bakau atau mangrove. So uh, plastik. So plastik ni dikira sebagai pollution lah. Isi bahan cemar. Apa-apa saja persistent manufactured or processed solid material deliberately, directly or indirectly started, disposed or abandoned, okay, in the marine and coastal environment is considered as pollution. So ini adalah bahan cemar. Jadi plastik ni dia tidak mudah terurai. Biodegradation, okay, dia tidak mudah terurai. Walau bagaimanapun sekarang ni ada plastik-plastik yang dihasilkan supaya dia lebih cepat terurai. terurai. walau bagaimanapun plastik ni boleh melalui kaedah yang kita namakan photodegradation. Maksudnya disebabkan oleh tindak balas dengan cahaya matahari, sebatian ni akan pecah menjadi sebatian-sebatian yang kecil disebabkan oleh radiasi ultra lembayung UV ataupun daripada ataupun cahaya matahari. So plastik ni dipanggil sebagai photodegrade over time. Sebab tu dengan masa tu bila letak plastik ni di bawah cahaya matahari lama-lama dia menjadi rapuh. Kemudian pecah kepada plastik-plastik kecil. So, contoh dia ni, uh, kerusi ni sebenarnya tidak salah. Tetapi uh, bila tuan kerusi ni letakkan dia di tengah panas lama-lama, so dia jadi brittle. So, kalau tengok menjadi rapuh berwarna putih-putih ni, maksud dia dia menjadi rapuh, lama-lama dia pecah. Okay? So, yang ni saya rasa masih boleh duduk lagi. Duduk lama-lama sikit, lepas tu pecah dan dia akan menghasilkan mikroplastik. So cahaya matahari, okay, asalnya boleh menyebabkan uh, photo fragmentation, okay, asalnya sampah tu daripada daratan masuk ke dalam sungai dan juga masuk ke dalam laut. So bila dalam uh, air ini juga cahaya matahari dapat uh, pecahkan plastik-plastik uh, yang besar ni menjadi mikroplastik dan juga menjadi nanoplastik dan terkumpul dalam uh, badan air. Okay, betapa berapa cepat plastik ni boleh pecah. Sebenarnya kita tak tahu. Kita masih lagi buat kajian. Okay, daripada plastik tu uh, berapa lama dia mengambil masa untuk terurai, mengambil masa untuk menjadi uh, berpecah, pecah menjadi lebih kecil. So uh, kita sebenarnya tak tahu, tapi kita juga, okay, cuba lah uh, untuk uh, lihat dan tahu bahawa plastik ni akhirnya akan tinggal sama ada dalam sungai, masuk ke laut, menjadi kepingan-kepingan uh, kecil yang hanya boleh dilihat di bawah mikroskop. Okey, nak uh, ambil guna net pun payah, guna jaring pun tak lekat sebab kecil sangat. So dia melepasi net tu. Okay. So bila kecil sangat ni, plastik ni mungkin membawa mudarat kepada haiwan akuatik. Jadi kalau kita lihat zooplankton pun uh, boleh ada mikroplastik dalam badan zooplankton. So ini macam saya kata tadi, kita sebenarnya tak tahu tapi kajian telah dibuat. Okay, contohnya lampir pakai buang, mungkin hidup uh, di dalam laut dalam 450 tahun. Okay. Plastik yang biasa ni uh, kita dah biasa uh, jangkakan dalam 10 hingga 20 tahun. Botol plastik pula juga mengambil masa 450 tahun dan fishing line ni dalam 600 tahun. Jadi lama, dia tinggal uh, terurai mengambil masa yang sangat lama dan menjadi uh, sepihan yang kecil-kecil uh, di bahagian sedimen. So plastik ni ada berbagai kategori. Ada yang diklasifikasikan sebagai uh, saiz makro. Saiz dia dalam uh, 25 mm. Meso dalam uh, 25 hingga 5 mm. Mikro. Okey, yang ni yang kita nak uh, bincang hari ini. Okay. kita nak share hari ini, kongsi hari ini adalah saiz mikro. 5 hingga 1 mm dan ia boleh juga jadi lebih kecil mini mikro atau meso kurang daripada 1 mm hingga 1 nanometer. Okey, jadi plastik ni dia ada pelbagai jenis lah. Ada dua jenis utama iaitu primary microplastic, okey. Dan yang kedua adalah secondary microplastic. So primary microplastic ni apa? Ia adalah microplastic yang memang dalam bentuk asal, contohnya yang bahagian bawah ni kita ada microbeads, so ini adalah manik mikro. Dia memang digunakan dalam bentuk asal dan uh, lepas digunakan tu dia akan terus masuk ke dalam uh, sinki dan sebagainya lah. Manik mikro ni biasa kita guna dalam uh, pencuci muka atau scrub tu yang bila lepas uh, bila lepas pakai scrub rasa muka segar dan sebagainya. Dia ada lagi lapisan Sel-sel uh, mati tu Sebenarnya adalah microbeads lah Ataupun manik micron So ini adalah Mikroplastik Yang memang dihasilkan Dan dia uh, Masuk ke dalam alam sekitar Dalam saiz dia yang asal So microbeads Dan yang kedua adalah Secondary mikroplastik Yang ni adalah Mikroplastik Yang uh, Asalnya adalah daripada plastik yang besar Kemudian dia pecah-pecah-pecah Jadi pecah, pecah, uh, Plastik yang pada saiz yang lebih kecil. So pada saiz mikro tu dipanggil mikroplastik lah. So contohnya adalah film. Okay, kita ada foam. Foam ni daripada polystyrene dan sebagainya. Bekas makanan tu bila dia pecah tu dia jadi kecil je lah. Okay. dan uh, juga daripada fiber iaitu gentian-gentian baju. Kalau basuh baju tu ada satu tempat tu yang akan mengukur fiber tu. So, tapi ada juga fiber tu terlepas masuk dalam air Uh, melepasi uh, loji rawatan air, kemudian masuk ke dalam sungai dan akhirnya terkumpul di laut. Okay. So ini adalah contoh-contoh jenis-jenis mikroplastik yang kita ada. Uh, ini fiber yang saya katakan tadi. So dia uh, terhasil daripada gentian-gentian baju lah atau gentian-gentian kain dan sebagainya. So ini antara bahan yang boleh digunakan untuk menangkap uh, gentian tersebut supaya tidak terbebas uh, fiber balls, tidak terbebas ke uh, alam sekitar. So biasanya uh, yang saya katakan tadi uh, daripada pencuci muka, daripada scrub dan sebagainya, bila terasa ada macam benda-benda halus dalam tu, itu adalah microbeads Okay, so dia adalah plastik, okay, yang digunakan dalam saiz yang sangat kecil, okay dan uh, boleh uh, menghilangkan sel-sel kulit mati tetapi akhirnya akan masuk ke dalam sistem uh, uh, dalam air okey contoh dalam sungai dan akhirnya ke dalam laut so uh, biasa kita cuba elakkan menggunakan polyethylene polypropylene polyethylene terephthalate polymethyl methacrylate so ini adalah ppp yang kita tak nak jadi bila kita nak pergi pencuci muka dan sebagainya, kita juga perlu uh, ingat tentang uh, badan air kita yang ada. So cuba untuk elakkan mempunyai uh, pipi-pipi macam ni lah yang banyak ni sebab dia boleh mengganggu juga uh, ekosistem. Okay, uh, lebih baik pilih yang daripada jenis alami kalau ada uh, oats, kalau ada. Rice hus dan sebagainya. Kalau ada yang daripada coconut hus dan sebagainya. So pilihan di tangan anda. Right. So ini adalah contoh-contoh mikroplastik yang kita boleh lihat yang ada dalam pencuci muka. Kadang-kadang kita tak perasan. Kita beli pencuci muka, of course, semua orang nak cantik. Uh, cantik ada berbagai-bagai cara. Okay. Uh, tapi kita cuba elakkan uh, menggunakan uh, produk-produk yang mempunyai mikroplastik. Okay, uh, dia ada yang ada banyak, ada yang ada sikit dan sebagainya dan pelbagai-bagai bentuk. Okay, ada yang polyethylene, ada yang PET dan sebagainya. So, masa kita pakai itu kita tak rasa yang sebenarnya dalam tu ada mikroplastik sebenarnya. Kita, oh, sebenarnya kita rasa tapi kita tak nampak bahawa benda yang sekecil ini boleh masuk ke dalam haiwan akuatik. Dan akhirnya sampai ke meja makan anda. okay? So ini adalah uh, personal care product contohnya ada pencuci muka kemudian dilepaskan ke dalam uh, sistem uh, rawatan air. Logi rawatan air tidak dapat menapis ya mikroplastik ni. Uh, dan juga uh, uh, STP, sewage treatment plant. okay? juga tak boleh merawat. Dan uh, akhirnya uh, mikroplastik ni dia boleh menyebabkan uh, bahan cemar lain juga terkumpul pada permukaan mikroplastik tu. Okey, bila dah terkumpul dan dia kemungkinan okey dimakan oleh ikan dan juga terkumpul dalam badan ikan tersebut. Jadi apa impak mikroplastik ni sebenarnya? So satu salah satu dia mengubah okey uh, properties di tepi pantai, mungkin dimakan oleh haiwan akuatik atau haiwan lain, burung, ikan, ketam, okey. Dan juga mikroplastik ni adalah magnet untuk toksin. Maksudnya dia boleh menarik toksin lekat pada mikroplastik tersebut. Dan juga menjadi vektor untuk uh, patogen. Okey, patogen yang berbahaya ni mungkin melekat pada mikroplastik. So dia mengikutlah mikroplastik tu ke mana mikroplastik tu bergerak. Okey, gambar ni menunjukkan zooplankton. Zooplankton ni kecil je. Okey dan lihat dekat ada ada warna tu ada mikroplastik. 2 3 dalam zooplankton tersebut. Okey. Seterusnya. Okey nak kata plastik ni uh, dia sebenarnya memberi kesan fizikal kepada kehidupan marine. Okey. Plastik ni Sebenarnya dia bukanlah biochemical reaktif kalau sentuh plastik dan akan menyebabkan ada keracunan dan sebagainya. Dan juga uh, polimer plastik ni dia tak besar. Eh? Uh, uh, sorry, maaf. Dia terlalu besar jadi tak boleh masuk dalam sel. Walau bagaimanapun dia boleh menyebabkan masalah-masalah ini kepada uh, haiwan. Okay? Contoh pada penyu ni. So kita dah biasa lihat gambar uh, penyu makan plastik salah sebab ingat plastik tu obo ada yang entangle dengan plastik daripada ni daripada ITN eh dia punya plastik-plastik yang untuk ITN tu so terlekat pada badan kura-kura labi-labi okey ada anjing laut yang terikat dengan net okey dan juga ada ikan ni kalau dilihat ada mikroplastik di dalam pada ikan tersebut So mungkin ini dimakan oleh ikan, suffocate, terlekat, terikat dan sebagainya. So ini adalah physical threat lah plastik kepada kehidupan. Ada juga uh, macam saya tunjuk tadi mikroplastik yang dijumpai dalam zooplankton. Ada yang dijumpai dalam burung. So burung pun makan mikroplastik so ada dalam badan dia. Uh, mungkin juga ada dalam uh, muscle atau kupang. Okey, Upan um, paling banyak ada gentian lah jenis yang fiber tu. So uh, apa yang terjadi kepada kita? So akhirnya mungkin anda akan makan kupang, makan burung puyuh, sebagainya untuk makan tengah hari nanti. So kemungkinannya uh, memakan sekali lah, makan sekali lah mikroplastik yang ada tu. Okay, so ini adalah burung. Burung ini dah mati, tapi dilihat dalam badan burung ni ada banyak uh, mikroplastik. Sorry ada banyak plastik. Ada styrofoam, ada penutup botol, ada plastik tubing, ada applicator, ada plastik ring dan juga ada sotong. Sotong ni of course lah makanan burung tersebut, tapi dia juga makan benda-benda lain seperti plastik. Okay, kadang-kadang dia silap, dia ingat benda tu adalah makanan dia, contoh prey dalam bentuk dan warna yang sama. So dia makan sekalilah. So kemungkinan tersumbat dalam badan dia dan uh, boleh juga membawa kematian. Okay. So uh, sekarang kita masuk kepada mikroplastik dalam badan air di water bodies. So hmm. macam saya kata tadi, mikroplastik ni ada dua jenis, jenis primary dan juga jenis secondary. Jenis primary ni adalah resin atau pellet dalam bentuk yang sebenar, microbeads uh, okay, yang digunakan dalam kosmetik atau pencuci muka, dan mungkin datang daripada industri tertumpah dan sebagainya daripada sunblasting okey and dia juga boleh datang daripada direct runoff wastewater treatment plant right dan kita juga ada secondary microplastic yang mungkin datang daripada land based maksud dia datang daripada darat masuk dalam sungai masuk dalam laut daripada aktiviti memancing menangkap ikan so fishing line tu boleh tahan 600 tahun okey daripada shipping Okay. Plastik package ni tak usah kira lah. Memang banyak. Dan juga aquaculture activities. Okay. Aktiviti aquaculture kita banyak gunakan plastik. Ha, kalau yang kalau dilihat di sebelah Johor ni. Untuk kupang dan sebagainya. So banyak gunakan tong-tong plastik dan sebagainya. So dia juga boleh melalui fragmentation, weathering, degradation dan sebagainya dan masuk ke dalam alam sekitar. So ini adalah contoh uh, perjalanan mikrobik yang terdiri daripada uh, primary mikroplastik. So manik mikro ni asalnya daripada pencuci muka, daripada uh, mungkin daripada ubat gigi, mungkin daripada uh, scrub dan sebagainya digunakan oleh anda dan keluarga. Okay, masuk melalui uh, bila you masuk muka dan sebagainya, masuk ke dalam sinki tidak dapat ditapis oleh uh, STP kemungkinan masuk ke dalam sungai dan akhirnya masukkan ke dalam laut. So dia juga mungkin berakhir di meja makan anda masuk dalam kita makanan atau food chain rantai makanan. So uh, ini adalah uh, degradasi mikroplastik. Ia boleh sama ada berlaku secara solar thermal radiation, oxidation dan juga uh, biofilm growth. So macam saya kata tadi, maka plastik ni ada dua. Okay. Sama ada daripada primary source, okay. Uh, daripada personal care product, okay. produk-produk penjagaan kecantikan, Alright. pencuci muka, scrub dan sebagainya. Dan juga datang daripada sumber-sumber uh, sekunder, secondary source. Ada plastik, daripada makro plastik yang saiz besar kemudian pecah menjadi kecil-kecil. So kita ada uh, yang berubah warna, okey, discoloration. Ada perubahan pada morfologi. Ada yang menjadi bertambah kecil, ada yang perubahan crystallinity, okey. Dan ada juga yang uh, mempunyai biofilm growth dan uh, melalui perubahan density. Okey. So ini adalah mikroplastik yang kita jumpa uh, di bawah mikroskop dan dia ada perubahan daripada segi warna, daripada segi bentuk. Okey, contohnya kita ada mikroplastik yang berwarna pink and purple, warna merah. Okey, uh, bentuk-bentuknya tidak menentu lah. Kita boleh lihat di bawah mikroskop dan ada juga fiber. Okey, thin fibrous or thread-like polymer. Uh, warna dia ada berbagai, Dark blue, light blue, dark green, light green. Ada term sitin, uh, plain polymer. Ada yang transparent. Masih lagi boleh dilihat di bawah mikroskop. Ini adalah bentuk sphere. Okay, bentuk bulat. Uh, kita, yang ni yang kita kata microbeads tadi tu. Okay. Dan ada juga sponge like polymer yang berwarna silver, black or green. So ini adalah microplastic found ha. Uh, in water body. Perbezaan daripada segi warna, perbezaan daripada segi bentuk. Alright. Walaupun ini adalah gentian, tapi dia masih lagi juga dikategorikan sebagai mikroplastik fiber. Okey, uh, bagaimana mikroplastik bergerak? Contohnya daripada daratan masuk ke dalam sungai, kemudian pergi ke estuari dan berakhir di laut. Okay. Kalau dilihat, asalnya dia bergerak daripada sungai okay. kerana daripada fresh water ni kalau dilihat dalam database ni dibawa oleh hujan sewaktu so, hujan plastik-plastik ni masuk ke dalam sungai, kemudian plastik ni juga sangat ringan jadi dia boleh tembang okay. kalau ada ditinggalkan sampah-sampah dan sebagainya so dia akan berakhir ke dalam sungai dan kemudian bergerak okay, ke estuary dan juga masuk ke dalam laut. Jadi dalam laut ni uh, telah dikaji bahawa mikroplastik dalam laut adalah 97% okay, berbanding dengan uh, freshwater fresh water, dengan air tawar. So, jadi uh, banyak terkumpul mikroplastik di dalam laut. So 80% daripada plastik ini datang daripada sampah uh, yang uh, masuk ke dalam laut. Okey, dia adalah daripada aktiviti di dataran lah, di darat. Okey, terrestrial activity Sungai menjadi medium perjalanan dan pergerakan dan hampir berjuta tan masuk ke dalam laut. So, ini adalah bagaimana dia bergerak daripada sungai daripada daratan, sungai masuk estuari dan masuk ke laut. Ada juga yang memang kekal di darat, ada yang kekal di, di sungai, ada juga akhirnya berakhir di dalam laut. So ini asalnya kita ada 103 polluted rivers uh, located in Asia. Ada banyak kajian yang dibuat di Asia tentang mikroplastik dalam sungai, dalam laut. Tapi paling banyak kajian yang dibuat sekarang adalah uh, dalam marine ecosystem. Okay, so tapi daripada mana datangnya mikroplastik dalam marine ni, Semestinya dia datang daripada darat masuk ke dalam sungai dan berakhir di, di laut. Jadi sebelum ni banyak kajian dibuat tentang mikroplastik di laut. Sekarang ni kita telah beralih kita buat mikroplastik kajian mikroplastik di sungai. Okey. So kalau sungai di kawasan bandar, urban rivers, ha, plastik lebih banyak berbanding dengan kawasan rural areas So Sekarang ni banyak negara-negara di Asia sedang ramailah ha, penyelidik semua Uh, berharap kita dapat uh, sama-sama okey mengkaji mikroplastik yang ada di sungai di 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 Asia. Okey, kita ada kolaborasi bersama-sama insya-Allah. Right, so ini adalah uh, juga menunjukkan macam mana mikroplastik okey uh, asalnya ada plastik production sampah dibuang masuk ke dalam laut. Okey dan uh, bioaccumulate. So uh, dalam bentuk makro, mikro, nano dan ada juga yang uh, tinggal di dalam sedimen. So adakah ini pengakhiran plastik? Kecil sangat. Okay, mikroplastik bila kecil sangat tu susah nak diambil. Pakai jaring pun payah. Okay. So ini menunjukkan uh, mikroplastik density in coastal areas So di seluruh dunia kalau dilihat paling banyak ni ada dekat negara-negara Asia lah. So uh, di Asia, di Asia Tenggara dan sebagainya kita mempunyai uh, paling banyak mikroplastik density uh, dikesan di India, di Asia Tenggara dan di Malaysia ini. Okay, mikroplastik ni dah lama dikaji. Okay, Uh, ada negara yang sudah ban mikroplastik ini tidak dibenarkan digunakan mikroplastik dalam kosmetik. Okay, contohnya dalam uh, pencuci muka dan sebagainya. So US dah ban, okay? Canada dah ban, UK dah ban, Italy dah ban. So uh, tapi setakat ni hanya di, uh, di tidak boleh digunakan dalam produk-produk uh, pencuci muka dan sebagainya untuk kosmetik lah uh, penggunaan mikrobit ni semua dah diharamkan. Okay. Jadi kita juga perlu bekerja ke arah tu. So ini adalah case tadi yang dilakukan oleh salah seorang pelajar saya uh, di sedimen, di Sungai Skudai dan juga di Sungai Tebrau pada tahun 2019. So, uh, pelajar ni Dr. Shazani dia dah graduate dah tahun lepas, hujung tahun lepas lah. So ini adalah kajian yang dilakukan uh, dan dia menjumpai jenis-jenis mikroplastik ni di dalam sungai, uh, dalam sedimen. Okey, kita ada lihat ada di Sungai Skudai dan juga di Sungai Tebrau. Ada yang jenis film. Okey. Ada yang jenis fragment yang kecil-kecil. Okey. Ada yang bentuk micro uh, macam ni. White, uh, stain, white foam, styrofoam. Okey, ada juga transparent bead dan sebagainya. So ada pelbagai jenis uh, mikroplastik yang dijumpai dalam surface sediment. So kita ada juga daripada fibers. Okey, ada pelbagai warna of uh, microbeads ni lah. Dan ini adalah mikroplastik uh, daripada surface sediment dekat Sungai Skudai. So dia buat kajian dan dia dapat lihat bahawa Uh, microplastic abundance uh, in sungai skudai monthly analysis dia buat berdasarkan particles per kilogram so dapat dilihat ada turun naik keadaan uh, dan perbezaan antara sungai skudai dan juga sungai tebrau dan uh, dijumpai dalam uh, dalam sedimen tersebut dan uh, apa yang menyebabkan ada banyak microplastic dalam satu-satu uh, masa tertentu So kalau dilihat tu uh, rainfall intensity tu dalam 400 hingga 500 uh, mm per month 100 hingga 300 mm per month juga ada perbezaan ya. Uh, dapat dilihat ada pertambahan mikroplastik di dalam air. So uh, ini juga menunjukkan data-data yang sama di mana uh, kalau di Sungai Skudai mikroplastik tu dalam 100.8.5 particles per kilogram okay, dry weight. Okay. Di sungai Tebrau lebih tinggi ada 664 di mana uh, 95.29 particle per kilogram dry weight juga. So uh, menunjukkan uh, similar magnitude eh? lebih kurang sama di Thames River. So uh, lebih kurang je uh, bilangan plastik dan partikel yang ada tu. Di Beijing River juga around 544 dan sebagainya. So uh, seterusnya kita juga masuk ke bahagian uh, bagaimana mikroplastik injection by organism dalam badan air. So mikroplastik ni bagaimana dia berakhir dan masuk ke dalam badan-badan organisma dan sebagainya lah. So, contoh dalam ikan ada kajian dibuat oleh Wizorek Okey 2018 LV pada 2019 okey dan juga di uh, buat juga oleh Dr Farhan seorang seorang pelajar saya okey uh, baru graduate bulan lepas okey dan sejak 1970-an plastik tu dah memang ada dalam alam sekitar dan kita uh, pasti plastik yang dihasilkan pada zaman dah uh, pada satu masa dahulu tu pada tahun 70-an 50-an masih lagi ada dalam air sebab plastik ni mengambil masa yang lama untuk terurai berbanding dengan berbanding dengan plastik yang boleh terurai dengan cepat yang dihasilkan pada masa inilah uh, biodegradable plastik tu uh, so kita pasti masih lagi ada plastik yang dihasilkan pada tahun 50-an, pada tahun 70-an masih lagi ada dalam uh, ekosistem kita. So ada juga kajian yang dibuat oleh invertebrata untuk invertebrata uh, contohnya dalam Uh, siput, okay uh, di Johor ni kita ada baywap, kita ada baywap contohnya kerang, kupang, okay Johor adalah pengeluar kupang terbesar dan ada juga uh, dalam siput gonggong. right? So kajian tentang invertebrates ni dah lama dibuat pada tahun 2019 pun dah ada, sebelum tu pun dah ada, so sekarang ni uh, ada juga pelajar-pelajar saya yang uh, melihat kepada Bagaimana mikroplastik ni uh, ingested in bywa contohnya uh, mazni dan siput gonggong, odre Ada juga plastik yang dimakan oleh penyu. Alright, baru ni ada kajian daripada UNT yang menunjukkan bahawa uh, di tepi pantai dekat kawasan penyu bertelur tu, ada satu scientific paper uh, yang menunjukkan bahawa terdapat mikroplastik yang berwarna hitam. Oke, okay, mikroplastik ni uh, bila berada dekat dengan uh, a pantai-pantai di mana penyu bertelur. So bila kena cahaya matahari tu mungkin dia akan menyebabkan kawasan tu bertambah panas. Oke, okay, dan kita juga tahu bahawa penyu ni oke, okay, uh, anak penyu ni, baby penyu ni uh, jantan atau betina tu disebabkan oleh kesan suhu. Oke? Okay? So uh, suhu memainkan peranan Uh, tentang jantina penyu yang uh, dalam masa pengeraman dan juga bila telur tu okey uh, bila mula dia bertelur lah kemudian dia lepas tu uh, selepas beberapa lama selepas anak-anak uh, penyu tu keluar biasanya uh, dalam masa tempoh dia berada di dalam pasir tu akan di, kalau ada kesan oleh cahaya matahari dan sebagainya akan memberi kesan juga pada jantina penyu dan juga dalam seabirds lah burung, burung camar dan sebagainya. Tadi saya dah tunjuk. Okay, Ada burung-burung yang juga makan plastik. So kesan organisma ni sama ada berlaku secara fizikal. Okay. Terjerut disebabkan oleh mikroplastik. Dan juga disebabkan oleh kesan kimia kalau plastik mikroplastik tu membawa vektor-vektor dan sebagainya. Bawa toksin dan sebagainya juga akan terlekat dalam mikroplastik tersebut. Okay, jadi kita akan lihat uh, kesan mikroplastik yang dimakan oleh organisme. So uh, ada tiga faktor okay, untuk mikroplastik ni: uh, feeding strategy, habitat ataupun trophic level dan uh, bagaimana growth uh, stages of organism. So, ada banyak kajian yang dibuat tentang uh, feeding strategies pada ikan, pada bivalve, pada crustacean, pada ketam, pada udang. Okay, so ada banyak lokasi Norway dalam makmal pun ada di urban and rural freshwater site di Australia. So banyak findings yang dibuat dan kita dapat lihat. Okay, ada Aku pasti di dalam organisma organisma inilah. Dan ini adalah uh, rumusan yang dibuat tentang habitat. Okay, uh, ada daripada Indonesia, sama ada dia adalah uh, herbivore atau predators. Okay, pantik ke, pelajik ke. Okay, ada juga di kawasan uh, Sungai Nil. Okay, so dia semua ada kesan dan ada findings. Okay. Yang dibuat secara kajian saintifik lah. Ada juga tentang habitat lagi. Okay, uh, ini adalah tentang um, growth stages. Um, ada yang juvenal, ada yang adult. So pada anak-anak ikan, pada ikan dewasa. So kadang tu anak-anak uh, ikan ni dia boleh makan apa saja Yang dewasa ni dia mungkin sedikit memilih. Uh, dia dah biasa uh, pray dia okey anak-anak ikan lain atau makanan dia berwarna biru tu mungkin plastik yang berwarna birulah mikroplastik yang berwarna birulah yang menjadi uh, yang berada dalam perut dia okey so ada juga dalam zooplankton ada dalam salmon dalam fish lawe so ada pelbagai kajian yang dibuat tentang mikroplastik inilah so ini adalah ingestion of mikroplastik dalam air tawar okey di dalam sungai dan tasik um, di kebanyakan tempat uh, okey so kita ada kajian yang dibuat di Lake wide di uh, di sorry di tasik di sungai okey so uh, biasanya kita tentukan macam mana nak tentukan ni uh, kita sama ada menggunakan kaedah hot needle kalau you, kalau dilihat di bawah mikroskop dan nak kenal pasti uh, itu adalah mikroplastik atau tidak kan jadi kita gunakan hot ni cucuk je. Tengok plastik tu krekot sikit. So it's considered as plastik lah. Dia terbakar. Kan? Ada juga kita tentukan dengan ATR, FTIR. Yang ni kita pakai spektroskopi. Okay, uh, kita tentukan sebatian yang ada dalam mikroplastik tu. Ada juga buat micro FTIR. Ada yang buat kaedah gunakan kaedah penentuan plastik ni menggunakan raman spektroskopi. So untuk kaedah raman spektroskopi ni adalah untuk mikroplastik yang lebih kecil lagi dan sebagainya. Kalau kita tak boleh buat bawah FTIR, okay, kita hantar untuk uh, analisis uh, Raman spektroskopi. So ini adalah seterusnya case study makroplastik daripada catfish di Sungai Skudai dan Sungai Tebrau, okay. So ini ada pelajar, bekas pelajar saya, Dr Shahzani, uh, dalam ikan keli Afrika. Okay, kalau dilihat uh, di belakang perutnya diambil perutnya dan kemudian dikaji sama bawah mikroskop dilihat sama ada ada mikroplastik atau tidak dan dihantar untuk uh, tentukan betul ke tidak plastik kalau jumpa tu dalam perut ikan bayangkan so of course dalam perut ikan tu dia kena digest sampel tu supaya yang tinggal tu adalah plastik sajalah kalau tidak jenuh kita nak tengok uh, kalau tidak jenuh kita nak tengok bawah mikroskop tu, kan ada macam-macam benda okey jadi kita kena uh, digest sampel tu Uh, digest uh, tisu ikan yang ada dan tinggal mikroplastik aja. So ini apa yang dapat dilihat oleh kajian uh, Dr. Shazani. Dilihat ada gen ada fiber, fiber yang berwarna biru. Okey. Ada foam. Dalam African catfish, okey. Ada film dalam ikan tilapia. Ada fragment dalam ikan tilapia juga dan ada pelbagai-bagai warna yang menarik. Okay, ada warna merah, ada warna biru, ada warna purple, ada warna hot pink. Okay. Ada warna hitam. So ada pelbagai warna. So dalam dalam sungai kita tu, okey, dalam sungai Skudai dan sungai Tebrau tu, Ini ni dalam sampel dalam sungai Skudai lah. So ada pelbagai warna, okey, yang masuk dalam mikroplastik dalam pelbagai warna yang masuk ke dalam perut ikan. So, uh, apakah kesan uh, bila ikan tu makan mikroplastik ni, mikroplastik injection tu sama ada dia adalah chemically, okay, secara kimia atau physically. Okay, secara kimia ni dia ada vector effect. Maksud dia, mikroplastik ni boleh menjadi vector. Dia kecil je tapi benda-benda toksik, uh, heavy metal, uh, PCB dan sebagainya, contaminants ni, bahan cemar ni semua boleh melekat pada mikroplastik tu. Uh, kalau pula kesan fizikal, dia mungkin bila kita buat kajian, kan? Kita bagi makan mikroplastik. Okay. Mungkin uh, ada suppress feeding activity, maksudnya ikan tu tak lalu nak makan, reduce body weight, uh, boleh menyebabkan pertumbuhan dia terbantut. Okay. Tak lalu makan, digestive tract blockage, okay. Uh, perut tersumbat, uh, carbon biomass, okay. Uh, mungkin berenang, Kan ni dia sebenarnya boleh stres kan, so kadang-kadang uh, boleh menyebabkan kelajuan dia berenang dalam tank tu uh, berubah. Okay, uh, ada juga predatory performance, ada juga perubahan daripada efficiency. Uh, mungkin juga ada neurotoxic effect dan ada oxidative stress dan juga menyebabkan kematian. So ini yang berlaku ke dalam dalam uh, jika ada mikroplastik ingestion lah sama ada dalam ikan, dalam bivalves bivalves tu contohnya uh, kupang kerang lokan dan sebagainya ada pelajar saya buat uh, kajian tentang mikroplastik ingestion uh, lokan di kawasan Tok Bali di Kelantan so mikroplastik dalam dia boleh tahan besar okey so jadi uh, termasuk masuk kepada bahagian seterusnya. Bagaimana mikroplastik ni boleh menyerap uh, bahan cemar. Kita panggil PBT. Persistent Bioaccumulative Toxic Chemicals. Okay, jadi uh, ada pelbagai jenis lah. Jenis-jenis uh, uh, PBT ni, bahan-bahan toksik ni. Ada daripada jenis PCB, polychlorinated biphenyl, ada daripada segi polyaromatic hydrocarbons, PAH, ada juga daripada dioxin, ha, heavy metals, daripada DDT. Okay. Pelajar-pelajar saya uh, banyak yang buat kajian tentang uh, mikroplastik bersama dengan heavy metals ni. Eh. Cadmium, chromium, plumber uh, dan arsenic. So, macam mana dia melekat pada mengkaji kesan macam mana uh, logam-logam berat ni melekat pada mikroplastik. Sekarang ni kita sedang bermula ke arah mengkaji a uh, poly a uh, PCD. Okay. Uh, dia kaedah penentuan dia agak rumit juga. Jadi uh, ambil masa. So ada pelajar saya sedang mengkaji ke arah ini. So, sekarang ni kita juga mengkaji uh, biasanya kita mencari mikroplastik dalam sungai dalam laut, dalam estuary. Okay. Uh, kemudian kita lihat mikroplastik tu jenis apa. Tapi sekarang ni kita mula ke arah kita nak rendam mikroplastik. Kita buat eksperimen lah kan. Uh, rendam mikroplastik tu dalam air. Tengok apa yang berlaku dalam mikroplastik tu dalam masa sebulan, dua bulan, tiga bulan, setahun. So, InsyaAllah ada, ada pelajar saya sedang membuat kajian tersebut. Kita cuba rendam mikroplastik ini dalam air dan lihat apa yang berlaku. Selalunya kita cari mikroplastik. Lepas tu kita cari mikroplastik dan kita tentukan jenis dia. Okay. Kalau eksperimen yang tambah kadmium plumbum ni kebanyakannya kita buat dalam makmal. Okey so sekarang ni kita dah ke arah mencari apa yang bagaimana proses uh, ini berlaku bila Berada di alam sekitar kita Rendam dia, tengoklah Mikroplastik tu contohnya daripada Polyethylene, uh, polystyrene Dan sebagainya, apa berlaku dekat permukaan dia So insyaAllah uh, Tak lama lagi Kita boleh share hasil dia Alright So uh, bila kita kata Absorption factors ni ada, ya, ada dua jenis Satu adalah surface character Sama ada mikroplastik tu adalah Virgin mikroplastik, mikroplastik baru Okay baru dihasilkan masuk dalam badan air lah. Okay. Ataupun beach mikroplastik atau kita panggil je age mikroplastik. Contohnya botol plastik tu. Dah bertahun ada dekat tepi pantai. Okay. Masuk dalam laut. So yang tu yang kita panggil beach mikroplastik ataupun age mikroplastik. Kerana dah ada kesan suhu, dah ada kesan photodegradation. So kita tengok ada kesan crystallinity. So, um, dan juga kesan inherent contaminants. Uh, yang keduanya kita akan kaji juga kesan-kesan uh, uh, environment atau alam sekitar daripada segi masa, daripada segi pH, daripada segi salinity. So um uh, yang kita biasa kaji yang banyak dibuatlah PCB dalam pH, dalam penantri okay, dalam PBDE, dari dalam okay beach and virgin microplastic and also heavy metals. Ah ini saya memang sukalah bekerja dengan logam-logam berat ni. Okay, so uh, ini adalah uh, bahagian di mana mikroplastik ni menjadi vektor. Okay, dan uh, through injection dimakan oleh ikan. Okay, contohnya dalam gambar rajah ni ada Dr. Farhan, dia baru graduate, maaf. Uh, dia membuat kajian mikroplastik, uh, mikrobits. Okay, ditambah heavy metal tu dan dilihat apa yang berlaku dalam ikan. Dia membuat kajian dalam ikan siakap Okey, ni laut lah. Kemudian kita juga ada buat ikan sungai. Uh, Saiful uh, membuat kajian tentang ikan keli dan juga microbeads dan logam-logam uh, berat ni. So, uh, apa impak uh, mikroplastik kontaminan ni kepada manusia? Okey, banyak spesies. Okey, makan banyak mikroplastik. Okey dia juga boleh masuk ke dalam uh, tisu uh, haiwan laut okey masuk dalam digestive tract dan juga uh, keluar melalui uh, prior to consumption okey uh, ada banyak rekod tentang mikroplastik dalam najis manusia tapi saya tak buatlah kajian ni okey uh, ada possible impact of human health okey not well documented yet tapi kemungkinan pada masa hadapan mungkin ada So mekanismanya ada pelbagai jenis mekanismalah. lah. Alright, uh, ada pelbagai jenis mekanisma. Ada yang uh, average daily consumption untuk fish muscle by a person per day about 7 gram. Ada ikan tu dimakan dan sebagainya. So ini adalah uh, summary. Maaf. Okay, mikroplastik sebagai vektor dalam badan air dalam water bodies. So asalnya mungkin datang daripada kilang, manufacturing industry, daripada consumer. So source of pollution ada banyak. Heavy metals, kemudian ada microbeads, okay. Dan semua ni uh, dimakan oleh ikan. Terserik mula dimakan oleh plankton, dimakan oleh zooplankton, dimakan oleh secondary consumer, dan kemudian dimakan oleh uh, ikan yang lebih besar. So uh, kemudian ditangkap dan juga mempunyai uh, risiko pencemaran okey dan boleh menyebabkan kesan kepada rantaian makanan so kita juga buat kajian uh, case study ni Dr Farhan buat kajian di mana dia mengkaji heavy metal di dalam uh, yang dibuat dalam ikan siakap sebelum ni yang saya katakan so ini eksperimen yang dibuat so masuk dalam tank aklimatize okey tangkap ikan tu tapi uh, yang ni yang juvenile lah yang kecil anak ikan So uh, dia kaji perbezaan mikrobik dalam insang, dalam perut ikan dan pada kulit ikan nak lihat effect of mikrobik tu saja dan juga mikrobik yang ditambah dengan heavy metal. So ini antara kajian-kajian yang dibuat lah. Ini untuk Saiful. Dan uh, didapati ya, okay. <laughs> banyak heavy metal ada dalam kulit ikan tersebut maksud dia pada on the skin lah pada sisik dan kulit ikan dan sebagainya ada banyak mikroplastik. Asalnya kita kata okeylah ikan makan mikroplastik masuk dalam perut ikan. Kemudian kita kan masa kita siang ikan tu kita buang perut ikan tu kan. Ha jadi tak ada masalah lah untuk kita. So kadang-kadang bila kita siang ikan tu pun tak nampak pun mikroplastik dia. Okey tapi daripada hasil kajian ni okey menunjukkan bahawa paling banyak mikroplastik ni telah uh, dengan heavy metal sorry heavy metal ni paling banyak terlekat pada skin pada kulit ikan dan dia juga menunjukkan bahawa mikroplastik ni boleh menjadi vektor membawa bersama dengan dia logam berat. So sebagai kesimpulan baik saya ada berapa minit lagi sebagai kesimpulan tu asalnya produk ni digunakan di rumah untuk personal care. Okey kita gunakan pada pencuci muka dan sebagainya okey dan uh, juga daripada mesin basuh kita gentian-gentian yang terlepas masuk ke dalam uh, masuk ke dalam sink masuk ke dalam laluan air kemudian tidak dapat ditapis oleh sewage treatment plant kemungkinan masuk ke dalam sungai okey masuk ke dalam laut dimakan oleh zooplankton direct ingestion okey ada predator besar, ikan besar, ikan kecil, ketam, kupang dan sebagainya. Dan akhirnya sampai ke meja makan anda, dekat pinggan anda, mungkin juga ada mikroplastik di dalam tu. Right? So mikroplastik ni kalau dalam perut ikan tu tak apa, boleh buang. Tapi kalau mikroplastik tu bawa pollution, bawa bahan cemar, dia terlekat pada kulit-kulit ikan dan sebagainya, itu menjadi satu masalah. Right? Ada kajian yang buat mikroplastik ada dalam garam. Okey. Ada yang membuat kajian mikroplastik ada dalam udara dan sebagainya. So, pelajar-pelajar uh, saya ada yang membuat mikroplastik dalam kupang, dalam gonggong dan juga dalam uh, yang uh, dalam lokan. Okey. So, uh, ada mikroplastik ni. So, sebagai uh, kesimpulan banyak spesies yang boleh makan mikroplastik menunjukkan positive correlation between ingested microplastic dengan physiological traits uh, microbeads ni boleh menyerap uh, heavy metals okay. uh, dan juga boleh ingest uh, microplastic melalui makanan jadi uh, dia ada dalam uh, garam, dalam gula, dalam air minum pun ada juga kajian yang membuat ada microplastic jadi uh, apa Uh, yang contohnya buang plastik okey tersebar dekat darat masuk dalam sungai dan sebagainya masukkan ke dalam laut dan akhirnya orang yang buang plastik tu makan baliklah mikroplastik dia so masalahnya sekarang ni bukan ramai yang antara kita tak buang pun sangat plastik dalam laut cuma ada segelintir saja tapi akhirnya masuk juga dalam uh, dalam makanan kita. So akhir kata you are what you eat lah. Alright, terima kasih. So saya juga uh, knowledge uh, saya mempunyai grant awal terawal pula mengucapkan terima kasih FRGS, TMFR Grants dan juga pelajar-pelajar postgraduate -pelajar kita lah. Uh, kita ada ramai pelajar-pelajar yang sedang buat kajian berterusan tentang mikroplastik ni uh, dan diharap menjadi motivasi untuk mereka lah. Habis dengan cepat. Okay, insyaAllah. So akhir kata saya mengucapkan uh, berbanyak terima kasih kepada Jabatan Pengairan dan Sairan Malaysia yang menjebut, dan juga uh, UNESCO IHP Malaysia yang menjemput saya untuk berkongsi sedikit tentang mikroplastik. Saya memang uh, mengkaji tentang air. Pelajar-pelajar dalam kelas saya tahu saya buat water quality monitoring. Uh, tapi kita tambah sikit. Okay? Tambah sikit ada added. Kita ada mikroplastik pula yang kita takut masuk dalam makanan kita. quem muito obrigada Okey uh, Terima kasih Doktor uh, You are what you eat Kupasan yang sangat menarik Dari Doktor Syamila Makanan laut ni Antara makanan kegemaran Rakyat Malaysia lah Kalau mungkin tengah hari nanti Ada yang makan makanan laut Ataupun burung puyuh Untuk hidangan Dan tak terlepas Kita gunakan garam Dalam makanan kita Kalau ikut tadi Ada juga kajian Mengenai mikroplastik Dalam garam Okey Doktor Saya bacakan beberapa soalan uh, Untuk Doktor jawab Dalam uh, sesi uh, soal jawab kita Pada hari ini Okey yang pertama daripada uh, Tuan Fuad Miskun, uh, soalannya berbunyi what type of camera or microscope that you use in research to capture the photo of microplastic and its size? Okay, uh, we are using um, uh, stereo microscope, uh, uh, ordinary microscope that can go up to 40 times, itu punya magnification. Uh, boleh kalau boleh pergi lebih jauh lagi, lebih bagus lah. Tapi biasa kita buat 40 times, kita rekod dan scan. Uh, kalau model dia saya tak ingat uh, mungkin nanti ada pelajar-pelajar saya boleh letak So kita hanya menggunakan mikros, uh, mikroskop biasa saja. Lihat uh, ada kamera. So dia ambil gambar. So boleh ukur panjang uh, if uh, fiber tu. Uh, length dia, size dia semua boleh diukur lah. Uh, okay, uh, soalan seterusnya doktor ada tiga soalan daripada saudara MAF. Uh, kenapa ada tiga soalan? Okey, soalan pertama, uh, kenapa penggunaan rubbish collecting boat belum digunakan secara meluas di Malaysia? Uh, soalan kedua, what is the instrument to solve the global microplastic crisis? And uh, soalan ketiga, based on the doctor research, how much of plastic pollution in microplastic in Malaysia? Okey, uh, yang soalan pertama tu uh, payah kita nak jawab uh, sebab uh, kita dah ada regulation dan lah sebagainya tapi kalau kita buang uh, sampah tu kita tengok uh, masuk je, kita agih-agihkan sampah tapi masih lagi masuk ke dalam satu bahagian lori yang sama so yang ni uh, saya rasa uh, itu masalah yang kita hadapi sekarang dan kemudian uh, soalan nombor dua tak ingat lah Okey, soalan nombor dua nak ada Then to solve the global microplastic crisis. Okay, hey, uh, macam mana? How to uh, to solve? Okay, the first uh, most important thing is stop using single use plastic lah. Single use plastic, plastik yang digunakan uh, untuk satu kali saja, baik like plastik uh, botol air mineral dan sebagainya so kita kena totally stop lah. Uh, sekarang ni uh, bawa botol air uh, botol mineral ni tak sesuai. Uh, kita sekarang bawa bekas air okay. Bekas air saya mana tahu Nak tunjuk contoh But, uh, Single use plastic is no good Dan yang ketiga ni berapa banyak microplastic So sebenarnya saya, bukan saya seorang saja yang membuat kajian microplastic ni uh, Ada banyak Kelik-kelik uh, daripada universiti lain Daripada makmal yang membuat kajian ni Jadi kita masih lagi uh, Belum lagi sampai macam mana ke tahap Nak kira berapa banyak dalam laut Berapa banyak dalam sungai tu So this is based on um, the, the, area that you study. Uh, contohnya UMT ada buat tentang mikroplastik di seki wetlands, dalam ikan di sana. So it is still, uh, we are going around, uh, around, around, Malaysia lah. Uh, jadi uh, berapa banyak kuantiti tu saya tak boleh bagi tahu lagi. Okay. Yang saya tunjuk tadi tu, student saya ada buat dekat Semai Skudai, Semai Temperau, ada buat di Selat Johor dan sebagainya. Tapi kita masih lagi dalam kajian lah. Okey, soalan seterusnya doktor daripada Puan Nur Salmi Abdullah. doktor, bagaimana perbandingan kaedah persempelan bagi sedimen dan water, Ya ini metrik sungai, etc.? Okey, um, contoh dalam sungai ni, uh, dia uh, kalau dalam air lah berbanding dengan sedimen ni, so kita ada kaedah-kaedah yang berbeza lah. Dan kalau uh, dilihat macam mana nak buat sampling dekat sungai untuk maka plastik macam mana nak buat sampling dalam sedimen tu, banyak school of thoughts. Uh, kita juga ada banyak uh, kaedah macam mana nak buat sediments uh, collection Contohnya kalau pelajar saya ni banyak kita gunakan uh, On the surface, uh, on the sediment bag uh, Okay so kita uh, Hanya ambil di bahagian permukaan Kita pakai Edmund dredge dan sebagainya So kita ambil sampel dan kita digest uh, Keringkan, digest sampel sediment tu lah Untuk air adalah lebih susah uh, kerana uh, Dia ada teknik-teknik tertentu dan net-net tertentu yang untuk dipakai Okay, dan juga tak boleh lah untuk tepi sungai tu kita mesti pakai bot dan sebagainya. So kita ada uh, banyak kajian ada tentang itu. Cuma uh, bila nak kaji mikroplastik ni, dia tak ada satu standard yang menjawab semua cara macam mana nak buat uh, mikroplastik sampling, macam mana nak buat digestion dan sebagainya. So kita pun ada kalanya trial and error. Ada bahan kimia tu boleh dipakai untuk digestion. Kadang-kadang Uh, penyelidik lain buat berjaya kita buat tak berjaya jadi kita pun cuba jugalah dengan chemical yang berlainan untuk digest mikroplastik tu Okey, uh, soalan seterusnya doktor daripada Puan Najihah. Salam doktor, adakah mikroplastik yang dimakan oleh juvenil ikan akan kekal sehingga dewasa atau akan dikeluarkan melalui sistem perkumuhan? Okey, yang kita study dekat lab kita, uh, ikan juvenil tu atau anak-anak ikan tu uh, sebenarnya ada yang mati makan microbes tu so, ada juga yang keluar melalui sistem perkumuhan dia uh, dia tidak retain dalam badan ikan tu okay. Uh, itu antara kajian yang kita buat ada juga yang retain dalam badan dia cuma ikan kita ni uh, kita sebab kawasan dan sebagainya kita tak uh, kita tak cukup masa lagi untuk mengkaji ikan ni daripada kecil sampai besar so sekarang ni next step kita lah uh, kalau untuk kaji ikan keli tu daripada segi Uh, juvenile dan kita sedang kaji dia sampai dia jadi adult. Uh, so uh, nak lihat berapa lama mikroplastik tu ada dalam badan dia lah. Uh, seterusnya daripada Tuan Akmal AIS, uh, adakah biodegradable plastik lebih baik dari plastik biasa? Okay. Uh, okay. Plastik biasa ni plastik yang biodegradable plastik ni bagus tapi dia juga akan pecah menjadi uh, cebisan-cebisan yang lebih kecil lah. Tapi kita takut yang akhir tu cebisan kecil dia tu tidak terurai juga sama seperti plastik biasa. Tapi ini uh, masih belum lagi ada kajian yang compare mikroplastik daripada biodegradable plastik uh, compare dengan plastik yang biasa itulah lah jenis yang keras dan yang tahan lama. Alright. Okey, seterusnya dari uh, Puan Khalida Khalil. Salam Doktor, saya nak bertanya adakah proses photodegradation sama dengan weathering degradation? Uh, lebih kurang samalah. Photodegradation dengan weathering ni uh, diletak di bawah cahaya matahari, kena ribut dan kena hujan dan sebagainya. So, uh, ada pelajar saya juga yang akan buat kajian tentang ini, tapi ambil masa sikit lah nak bagi result dia. Uh, seterusnya dari uh, Tuan Muhammad Khan Ros. Apa pendapat doktor mengenai commercial fishing yang mungkin sekarang menjadi poluter terbesar pencemaran plastik? Okey. Saya suka makan ikan. Saya juga suka commercial fishing sebelum ini. So, uh, apa pendapat saya? Uh, dia ada pelbagai uh, pro and cons lah. Kita perlu lihat daripada segi uh, kita perlu uh, penggunaan uh, penangkapan ikan ni sebab masih tak cukup. Okay, ada masa-masa tertentu kita tak cukup ikan pun. But then commercial fishing ni, saya rasa kalaulah dia menggunakan kaedah yang betul. Uh, contohnya uh, dalam laut ni sebenarnya ada banyak ghost nets, okay, net-net yang terlepas ni. So ini yang menyebabkan entanglement, raput dan defragmentation So, so saya bagi pihak saya kalaulah dia boleh membuat fishing yang teknik-teknik uh, yang digunakan tu tidak menyebabkan uh, net tu terlepas ataupun fishing rail dia tu terlepas tu saya rasa sudah cukup bagus. Uh, seterusnya dari uh, saudara MAF sekali lagi, uh, adakah mikroorganisme yang dapat dikompos mikroplastik dalam air? Okey, uh, mikroorganisme ada yang boleh uh, dikompos uh, plastik bags. Okay. So dia ada yang uh, boleh dikompos plastik dan sebagainya. Dalam air ni, contohnya kalau dia letak dalam makmal tu adalah kajian yang dibuat. Kalau dia buat mikroplastik terus letak dalam sungai ni, belum lagi. Dalam laut pun belum lagi. Kalau letak yang mikroorganism ni, belum lagi. Semua setakat small-small scale dalam, dalam makmal lah untuk kaji macam mana mikroorganism ni menguraikan plastik. Seterusnya dari Puan Intan Nur Munira Ghazali, uh, Doktor, what are the types of polypers that you found in organisms during your research? And okay. which instrument did you use? Okay. Uh, what type of polymers we found in our study? Okay, it, it varies. Okay, uh, ada kalau uh, if you're using green muscle, like Johor, kita ada banyak kupang. Kupang yang warna hijau tu, yang makan tu. So kalau dalam lebih masuk ni ada pelajar saya Mazni dia buat kajian so dalam tu ada banyak fiber. Dan kita tahu cara penternakan kupang tu uh, kupang yang diternak aquaculture tu dia ada nylon. So ada tali. So uh, akan masuklah ke dalam kupang tersebut. So paling banyak kita jumpa dalam kupang adalah fibers. Okay, uh, fibers ni nylon lah. Okay, so that is the uh, the type of the plastic. Dan uh, kita juga jumpa banyak polyethylene. Okay, uh, all this dalam fish. Okay, dalam ikan dan sebagainya. So jenis-jenis uh, uh, polymer ni macam-macam lah uh, yang uh, kita akan kaji Dan uh, bila dikesan tu ada jenis polystyrene, PET, ada jenis uh, uh, Nylon yang saya sebut tadi So uh, ada pelbagai jenis uh, plastik okay, Yang kita jumpa dan kaedah apa guna okay. Mula tu uh, ada pelajar saya uh, masa awal-awal dulu kita guna kaedah hot needle Uh, tapi hot needle ni dia tidak boleh dia hanya boleh menunjukkan benda tu plastik je. Okey, bila panas dan benda tu plastik lah Kemudian uh, kita dah ada bajet, ada grants. Okey, so kita study menggunakan kaedah FTIR, ATR, ATR FTIR spectroscopy. So uh, bila alat tu dia boleh tentukan plastik tu jenis apa. Okey. Dan seterusnya kalau kecil sangat mikroplastik tu boleh dilihat bawah mikroskop tapi tak boleh ditentukan oleh ATR FTIR ada noise banyak dan sebagainya. So kita hantar kepada untuk analisis menggunakan Raman spektros, spektroskopi lah. So itu antara alat-alat yang nak dibuat. Kajian mikroplastik ni senang sebenarnya kalau uh, ada mikroskop, ada bahan kimia dulu untuk digest, ada mikroskop untuk dilihat di bawahnya. Dan seterusnya alat-alat tu tak semestinya pun berada di makmal anda. Kita ada banyak kolaborate okay? Kalau di UTM pun ada pelbagai tempat yang ada alat-alat uh, yang berlainan dan juga di luar sana dia saya pasti ada uh, banyak-banyak makmal yang lain yang ada alat masing-masing so kita boleh saja bekerja sama hantar sampel dan sebagainya ini. Uh, okey doktor uh, saya pergi ke soalan daripada Facebook page daripada um, tuan Muhammad Hafiz Ismail adakah sebarang polisi akta atau undang-undang berkaitan mikroplastik ini di Malaysia? Okay, mikroplastik ni kita belum ada lagi Akta atau undang-undang Tapi di luar negara sana Di US, UK Kita uh, di, di, dah start uh, mengharamkan penggunaan Mikroplastik dalam Bahan-bahan uh, kosmetik uh, Contohnya dalam cleanser Personal care product Dalam pencuci muka tu lah Yang scrub dan sebagainya Dia tak boleh guna mikroplastik uh, Tapi di Malaysia belum lagi so, Jadi kita berharap Dengan kajian yang banyak dilakukan ni Kita boleh uh, mengorak langkah ke arah uh, mengharamkan penggunaan microbeads ni lah dalam personal care products. Okey, eh, pada saya dia boleh order saja kalau nak microbeads ni. Ada supplier yang boleh hantar microbeads ni. So, uh, I think we have to uh move forward lah to stop this uh daripada mencemarkan uh, badan air kita. Uh, seterusnya uh, doktor daripada puan Mazdi Matzin uh, the research regarding to microplastic start since 1937 to 2000 but Malaysia STP cannot deal with microplastic pollutant yet. How government deal with this issue since this pollutant right now move to the top predator uh, human being since we eat seafood susah ni nak jawab soalan Puan Mazni hmm. ni. Okay. <laughs> Memanglah plastik dah ada lama. Tak aci betul Mazni? Alright. Uh, plastik ni dah, dah ada lama. Okay. dan uh, juga serious plan kita pun dah ada lama. So sekarang ni, sejak akhir-akhir ni baru kita ada isu-isu mikroplastik dan sebagainya. So tak mustahil lah tiba-tiba kita berubah. But of course, uh, the coming time tu uh, akan ada serious plan uh, yang modern yang might be able to filter out all these microplastics. So of course dia mengambil masa proses mula kita start the best thing is start use stop using plastic single use plastic okay. taklah um, terus uh, menukar sewerage plant kita so i think uh, we as human being so we we should adapt okay. cuba kurangkan penggunaan plastik sebab kita boleh berfikir macam saya tunjuk tadilah jejak jejak-jejak yang ditinggalkan di tepi pantai. Kalau burung camar, kuda ke, semua tinggal tapak kaki saja. Okay? Manusia ni bukan saja tinggal tapak kaki. Bertapak berkaki-kaki, kemudian tinggalkan juga sampah yang begitu banyak sekali di tepi pantai. So, sangat-sangat uh, uh, tidak bagus untuk ekosistem kita. Okey uh, doktor seterusnya dari puan Eliza Alias uh, benarkah bahan-bahan sampah recycle diimport ke Asia Tenggara dari negara-negara barat dan adakah disebabkan itu di Asia Tenggara mikroplastiknya tinggi Okey kemungkinan tapi kita tak ada doktor uh, Dr Eliza <laughs> kita tidak ada sistem yang nak track down uh, sampah yang datang tu memang ada uh, kita baca di akhbar dan sebagainya kita banyak import plastik dan plastik tu diproses sometimes diproses balik digunakan semula di uh, reuse balik dan dijadikan benda lain so kemungkinan ada jugalah sepi-sepi plastik tu yang masuk uh, ke dalam uh, ke dalam uh, yang ditinggalkan kemudian mungkin dibersihkan kena hujan dan sebagainya masuklah dalam sungai dalam laut tapi uh, untuk pinpoint kata itu sebabnya tu payah juga sebab dalam laut dia ada pergerakan kan di antartika juga ada mikroplastik walaupun hanya researcher saja duduk situ dalam itu pun tidak sebanyak tahun. Okay. Okay. seterusnya dari Tuan Ahmad Ajiji, adakah kajian dibuat bagi sampah-sampah yang hanyut dari negara-negara berhampiran yang masuk ke dalam perairan negara? Ah, yang tu adalah marine litters. Ada yang dibuat kajian. Kadang-kadang kita tengok sampah-sampah uh, yang masuk tu, botol air mineral yang agak pelik eh kalau you berada brotherly... di Tanjung Piai, di Pulau Kukup dan sebagainya uh, di Tanjung Piai especially you boleh lihat kotak rokok daripada negara asing lah, uh, daripada negara, uh, luar negara. Contoh uh, kita kan berada di antara Singapura, daripada Indonesia, ada juga sampah-sampah daripada Filipis. Pas sampah kita juga pergi ke sana. So uh, ada kajian yang dibuat tapi uh, dipanggil kajian tentang marine litter. So dia asing-asingkanlah sampah yang datang tu tapi kita tak boleh nak pinpoint dan salahkan juga sebab laut ni Zara. Ocean ni. Okey, seterusnya daripada Tuan Khairuddin Rosli, ada kemungkinan tak di dalam empangan ada mikroplastik? Oh, dalam air kan? Empangan. Air masuk daripada sungai, masuklah dalam empangan. Dalam tasik, dalam empangan. Dalam botol air pun ada mikroplastik. So, sebab dia kecil sangat kan? So, pasti masuk. Seterusnya doktor dari uh, WAQ Uh, apakah kesan mikroplastik pada kesihatan manusia? Adakah wajar dikurangkan pengambilan makanan berasaskan daging seperti ikan dan sebagainya untuk mengurangkan pendedahan manusia pada mikroplastik ini? Okey, uh, Macam mana uh, untuk kurangkan pendedahan manusia kepada mikroplastik ini? Uh, kurangkan makanan ini agak sukar untuk dibuat. Uh, <laughs> nak pilih tak nak makan atau nak makan orang yang berjaya diet je lah berjaya untuk tidak makan ikan dan sebagainya tapi uh, uh, itu yang kita sedang buat kajian ni sama ada ikan besar banyak mikroplastik uh, ikan kecil banyak mikroplastik uh, ada juga pelajar saya buat uh, siput sedut okay, siput sedut yang kecil ada lebih banyak fiber berbanding dengan siput sedut yang besar so, jadi setengah uh, hawa akuatik ni dia masih boleh mengkumulkan keluar mikroplastik tu. Okay. Yang kita risau adalah sebenarnya Kalau ada vectors Pelutens yang letak dekat mikroplastik tu Dia tinggal dalam ikan tersebut Itu yang kita risau, jadi saya rasa Paling penting adalah kurangkan Penggunaan plastik, kalau nak kata Saya suruh kurangkan makanan tu adalah Kalau tengok saya pun perasan <laughs> Right, So saya rasa Kita kena berfikir uh, Kurangkan penggunaan single use plastik uh, Jangan guna motor mineral Dan sebagainya lah Okey okay. okay, doktor, uh, kita ada lagi uh, soalan daripada Tuan Muhammad Syafiq Musa di uh, Q&A uh, box. Uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dr. Syamila, perkongsian yang menarik. Saya tertarik nak tahu antara banyak-banyak bentuk dan jenis mikroplastik, bentuk dan jenis yang mana paling sesuai menjadi vektor pada heavy metals dan kenapa? Terima kasih doktor. Okey, uh, bentuk mana yang sesuai jadi vektor setakat ni yang kita lihat adalah jadi manik mikro lah, microgrids. Okey. Uh, yang kita buat kajian uh, Fragments juga sedang dibuat kajian So cuma gentian ni Agak sukar lah untuk jadi uh, Kita nak lihat dia sehingga menjadi vector Sebab dia senang terputus okay, So saya rasa microbeads uh, Yang bentuk sphere tu And also small-small fragments Of microplastic tu uh, Boleh menjadi uh, vector Okey doktor seterusnya soalan daripada Puan Nor Haslina Hashim uh, Assalamualaikum doktor, thanks doktor Very interesting topic, pada pendapat saya Findings doktor dan tim bagus untuk Pengetahuan dan tindakan oleh semua pihak Microbits in cosmetic, dalam Exfoliating cosmetic, scrub badan Dan sebagainya, pendapat saya Finding doktor dan tim dapat membantu pihak Berwajib untuk membuat polisi atau undang Berkaitan dengan alam sekitar dan pemeliharaan Supaya kita boleh ambil langkah awal dari segi Penguatkuasaan dalam sektor pembuatan kosmetik Dan kesedaran pengguna untuk tindakan akan seterusnya. Okay, terima kasih uh, uh, memberi pujian. <laughs> Alhamdulillah. Okey, uh, kita cuba uh, supaya uh, bahawa, uh, kita faham bahawa kesan-kesan mikrobis, mikroplastik ni supaya dia boleh mengubah uh, bahawa penggunaan mikrobis ni diharamkan uh, dalam kosmetik. Uh, Okey. Okay, seterusnya, Doktor dari uh, Tuan Nasa Nazir, adakah sudah ada usaha dari kerajaan untuk menjadikan mikroplastik, mikroplastik pollution ini salah satu pollution yang perlu diambil berat? Uh, saya rasa sudah ada. Uh, saya pasti kerajaan sudah melihat. Uh, sebab ada banyak negara sudah uh, Mula mengharamkan penggunaan mikroplastik ini. So kita ber, uh, uh, kita berharap, okay, masa akan datang uh, Malaysia juga akan mengharamkan penggunaan mikroplastik ini dalam. Um, cosmetic produk sebab kita bukan saja ada cosmetics ataupun skincare daripada company yang besar besar yang sudah faham bahawa penggunaan mikroplastik atau mikrobit, dalam scrub dan sebagainya tidak betul, tapi kita juga ada uh, pengusaha pengusaha yang mengeluarkan kos uh, kosmetik sendiri, okay? Syarikat-syarikat uh, yang lain yang kecil yang uh, menggunakan uh, scrub dan sebagainya menggunakan mikroplastik ni, sebab macam saya kata tadi kita boleh order je microbeads ni daripada supplier. So saya rasa uh, itu perlu dititik beratkan juga supaya memberi ilmu kepada pengeluar-pengeluar uh, kosmetik lah yang pencuci muka dan sebagainya supaya faham tentang masalah microplastic. Okay. Seterusnya uh, doktor ini yang terakhir dari uh, soalan uh, di uh, box uh, Zoom adakah pernah menjalankan daripada tuan Azwan Zahari adakah pernah menjalankan kajian bersama pihak Kementerian Perumahan Kajian Tempatan KPKT uh, berkaitan pengurusan sampah untuk mengatasi, mengatasi masalah sampah di laut uh, Okey uh, yang ni uh, merinite atau sampah di laut ni uh, saya rasa kelik-kelik saya ada yang uh, membuat kolaborasi lah Uh, saya lebih kepada membuat uh, kajian tentang uh, microplastic ni juga uh, kalau marine litter ni dia besar, okay uh, dan juga banyak yang terapung dan sebagainya. So tapi kita uh, sangat uh, Berbesar hati sekiranya kita boleh membuat kolaborasi lah. So insyaallah uh, akan diusulkan. Tapi saya pasti kawan-kawan uh, saya Dr Shazwin, Dr Fadil, uh, Prof Fadil daripada UTM ada banyak kolaborasi tentang marine litter ni. Okey. Okay, itu saja doktor. saya jemput doktor untuk memberi sepatah dua kata sebagai penutup kepada webinar ini. Um saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada pihak JPS, kepada UNESCO IHP yang menjemput saya dan saya juga sangat berterima kasih kepada uh, uh, yang hadir pada sesi webinar kali kita kali ini. So, asalnya daripada plastik macam mana boleh pecah dan masuk ke dalam uh, laut dan sebagainya. So saya juga sangat rindu untuk berjumpa dengan semua bekas-bekas uh, pelajar saya dengan pelajar-pelajar saya sekarang sebab semuanya berlaku secara online sekarang dan saya juga berpeluang untuk berkongsi dalam webinar inilah. lah. Uh, terima kasih saya ucapkan. Okay, uh, terima kasih doktor. Uh, kita hidup ni membesar dengan plastik. Uh, mikroplastik ni uh, magnet kepada toksik itu yang doktor kata tadilah selain tu paling kita takuti rupa-rupanya kita nak cantik tapi kita telah membahayakan orang lainlah di sekeliling kita yeah. macam doktor kata cantik ada berbagai cara pilihan di tangan kita cantik sekali ayat tu doktor takut juga untuk kita fikirkan terutamanya apabila apa yang kita makan tu rupa-rupanya dah tercemar hal ini juga dah disebut dalam Quran ayat uh, surah rum ayat 41 telah timbul berbagai kerosakan dan bala bencana di darat dan di laut dengan sebab apa yang telah dilakukan oleh tangan manusia kerana Allah hendak merasakan mereka sebahagian dari balasan perbuatan-perbuatan buruk yang mereka telah lakukan supaya mereka kembali insaf dan bertaubat. So macam doktor ta kata tadi kita tak boleh nak kawal apa yang kita nak makan tapi kita boleh kawal behavior kita dalam dalam kita bantu untuk kita kurangkan penggunaan plastik. Dengan ini saya ucapkan jutaan terima kasih kepada doktor selaku speaker pada hari ini dan juga kepada semua peserta. Diharapkan webinar ini dapat memberi manfaat dan kefahaman kepada kita semua. Terima kasih. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.